Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Prof. Madia, Dr. Nolena Salamuddin. Saya mewakili kumpulan yang terdiri daripada lima ahli kumpulan. Hari ini kami akan membentangkan satu topik penting dalam dunia pendidikan iaitu rubrik. Untuk slide yang pertama, kita lihat kat sini apa itu rubrik. So, rubrik ni ialah alat penilaian yang digunakan oleh guru untuk menilai tugasan pelajar secara objektif, sistematik dan juga adil. Dengan adanya rubrik ni, guru tidak membuat Penilaian secara rambang atau berdasarkan perasaanlah tetapi dia lebih mengikut kriteria yang telah ditetapkan dengan jelas. So setiap tugasan pelajar ni dia akan berdilai, dinilai berdasarkan tahap-tahap pencapaian tertentulah. Contohnya tahap cemerlang, baik, sederhana dan juga lemah. So bergantung pada kriteria yang telah digariskan dalam rubrik tersebut. So untuk fungsi rubrik, rubrik ni dia memainkan beberapa peranan penting dalam proses pembelajaran dan juga pengajaran. Antaranya ialah memberi panduan yang jelas kepada guru semasa memberi markah. Contohnya dengan adanya rubrik ni, guru lebih tahu dengan tepatlah apa yang perlu dinilai dan bagaimana markah patut diberi. Ini dibantu elakkan kekeliruan semasa menanda tugasan. So untuk yang kedua pula, memastikan proses penilaian yang lebih konsisten telus dan tidak bias. Maksudnya semua pelajar ni dinilai berdasarkan kriteria yang sama. Ini menjadikan penilaian lebih adil dan juga mengurangkan isu berat sebelah atau pilih kasih. Untuk yang ketiga pula, membantu pelajar faham apa yang diharapkan dalam tugasan. Apabila pelajar ni diberi rubrik lebih awal, mereka boleh rujuklah apa aspek yang akan dinilai. So ini membantu hasil tugasan yang menepati kehendak guru. Untuk yang seterusnya ialah galakkan pelajar belajar lebih terancang dan fokus. Rubrik ini dia membimbing pelajar ni untuk fokus kepada perkara penting dalam tugasan bukan sekadar aa, buat kerja secara sembarangan. Untuk slide yang kedua pula, selain fungsi-fungsi tadi yang saya terangkan, sebenarnya penggunaan rubrik ni juga memang kena sangat dengan apa yang digariskan dalam uh, Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia atau PPPM 2013 uh, hingga 2025. So, salah satu objektif PPPM ni adalah untuk ubah cara kita menilai pelajar. So, dari yang dulu berat kepada hafalan, lebih kepada sekarang yang lebih fokus kepada kompetisi. Maksudnya kita nak tahu apa pelajar ni dia boleh buat dengan ilmu apa yang dia belajar. Bukan sekadar apa yang dia boleh ingat. Jadi rubrik ni dia sangat membantu sebab dia nilai pelajar berdasarkan hasil pembelajaran sebenar. Bukan tengok jawapan betul semata-mata tapi cara fikir, cara jawab, cara susun idea semua tu dinilai sekali. So rubrik ni juga dia membantu naikkan kualiti penilaian dalam kelas lah sebab guru ni dia ada panduan je jelas. Tak adalah main-main agak masa nak bagi markah je. Okay so sekarang kita boleh tengok kat sini ada dua jenis rubrik yang paling biasalah digunakan dekat mana-mana. Yang pertama adalah rubrik holistik. So rubrik holistik ni dinilai secara keseluruhan. Secara contohnya kita boleh cikgu ni dia akan nilai esei dia tengok dari segi isi bahasa susunan dan juga idea sekaligus lepas tu bagi satu markah keseluruhan kelebihan ni dia cepat dan senang nak gunalah sesuai untuk kerja yang agak umum atau yang objektif yang subjektif tapi pelajar ni dia mungkin tak tahulah bagaimana bahagian mana yang okey bahagian mana yang kena improve sebab semuanya dah dicampur dalam satu markah Seterusnya adalah rubrik analitik Rubrik analitik ni pula dia pecah-pecah kepada beberapa bahagian Contohnya dalam isi tadi, cikgu nilai isi satu markah Bahasa satu markah, hujah satu markah dan sebagainya So setiap bahagian ni dia ada markah tersendiri Yang ni bagus sebab pelajar ni dia boleh nampak dengan jelas lah Bahagian mana yang dia kuat dan bahagian mana yang dia kena baiki Tapi dia ambil sedikit masa sebab kena nilai satu-satu Okey, untuk slide yang ketiga pula, kita mula dengan rubrik holistik untuk definisi. Rubrik holistik ni dia sebenarnya pendekatan penilaian yang menilai keseluruhan hasil kerja pelajar ni secara umum. Maksudnya kita tengok tugasan tu dari segi gambaran besar, bukan pecah-pecah ikut kriteria lah. Uh, so contohnya kalau kita tengok satu-satu esei kita tak nilai satu-satu bahagian macam uh, pengenalan isi penutup tapi kita nilai impresi keseluruhan esei tu dari segi idea gaya, penap, uh, gaya penyampaian dan kesan yang ditinggalkan oleh tugasan tu biasanya rubrik ni dia gunakan dalam tugasan yang lebih subjektif dan terbuka contohnya penulisan esei projek seni persembahan lisan atau apa-apa aktiviti yang lebih uh, interpretatif Uh, antara ciri so kita boleh tengok sini antara ciri utama rubrik holistik ni dia tak guna skor yang terperinci untuk setiap kriteria kita fokus pada keseluruhan mutu tugasan sesuai sangat kalau kita nak nilai kerja-kerja yang lebih kreatif dan susah nak pecahkan ikut bahagian nanti kita akan tengok pula satu lagi jenis rubrik yang lebih spesifik dan terperinci iaitu rubrik analitik Okey, sekarang kita masuk pula ke rubrik analitik. Untuk rubrik analitik ni dia berbeza lah dengan holistik tadi. Rubrik analitik ni dia lebih terperinci sebab kita akan pecahkan tugasan ni kepada beberapa bahagian atau kriteria. Dan setiap bahagian ni kita akan dinilai pula satu persatu. Jadi setiap komponen, contohnya dari segi isi, dari segi struktur, dari segi bahasa, penggunaan data, aa, semua ni diberi skor berasingan dan kemudian kita jumlahkan semua skor ni Uh, untuk dapatkan markah keseluruhan so kita boleh tengoklah rubrik analitik ni dia sangat sesuai kata, kalau kita nak nilai tugasan uh, yang lebih berstruktur dan teknikal macam lupa, um, contohnya kat sini kita ada contoh maksud uh, laporan makmal, kajian kes pembentangan akademik atau ujian bertulis yang jenis berstruktur tu so kat sini kita boleh Tengok ciri utama dia kita boleh tengok kekuatan dan kelemahan pelajar dalam setiap bahagian sebab kita nak nilai satu persatu. Jadi senanglah kalau kita nak bagi maklum balas yang spesifik untuk bantu pelajar baiki apa yang kurang. Okey, dua jenis rubrik ni dia memang nampak berbeza tapi dua-dua ada peranan masing-masing. Terima kasih. Slaid seterusnya iaitu tentang rubrik holistik. Okay, so hari ini uh, rubrik holistik yang saya akan ceritakan ialah tentang Uh, pertandingan bercerita iaitu uh, cerita teladan sempena minggu bahasa bagi pertandingan tahap 1 iaitu tingkatan 1, 2 dan tingkatan 3. Okey, a uh, pertama sekali kita akan membincangkan tentang rubrik holistik. So apa itu rubrik holistik? rubrik holistik ni ialah satu bentuk penilaian yang kita akan uh, nilai bagi sesebuah pertandingan pertandingan itu secara keseluruhan so maksudnya dia tidak melihat kepada satu aspek saja tapi menilai kepada pelbagai sudut a uh, iaitu termasuk cara penyampaian bahasa penghayatan cerita dan juga keperkasanan a uh, mesej moral yang ingin disampaikan so dalam pertandingan ni uh, rubrik ini digunakan untuk Uh, memberi markah berdasarkan skor dari 1 hingga 5 yang uh, mewakili tahap pencapaian peserta. Okey, sekarang saya akan uh, terangkan setiap skor tu uh, dan ciri-ciri peserta yang berdasarkan rubrik ini. Okey, bagi skor uh, 5 iaitu cemerlang, uh, persennya hingga uh, 90 hingga 100%. So peserta yang mendapat skor ini akan uh, mempunyai penceritaan yang sangat jelas, menarik sehingga berjaya memikat perhatian penonton dari awal hingga akhir dan jalan cerita juga tersusun dengan baik, membawa mesej moral yang mendalam, sangat relevan dan tema sangat relevan dengan uh, tema cerita tersebut lah, so uh, selain itu, intonasi suara, uh, sangat bertenaga, berirama, lengkap dengan ekspresi muka serta gerak tubuh yang tepat uh, bahasa juga menggunakan bahasa Melayu bahasa Melayu yang dikuasai dengan cemerlang termasuk sebutan, kosakata yang luas, bebas dan uh, tiada kesalahan tata bahasa. Okey, uh, seterusnya pelajar ini juga uh, sangat yakin dan selesa di pentas. Mampu uh, dia juga mampu menyampaikan cerita dalam masa 5 hingga 7 minit tanpa rasa ter, uh, tergesa-gesa. Okey, bagi skor uh, 4, itu baik. Persennya 75 hingga 89 persen ini masih menarik dan sesuai dengan tema Tapi dengan jalan ceritanya yang jelas dan mesej moral yang tepat Dapat disampaikan dengan baik walaupun kurang mendalam sedikit Intonasi ekspresi dan gerak tubuh yang digunakan baik Walaupun tiada, walaupun tidak konsisten sepenuhnya Selain itu penggunaan bahasa mudah difahami Dengan sedikit kesalahan Uh, keyakinan peserta juga sederhana uh, dan masa penyampaiannya dijaga dengan baik. Okey, bagi yang skor ketiga iaitu memuaskan. Persennya ialah 60 hingga 74%. Okey, cerita yang disampaikan uh, dengan sederhana, mesej moral kurang jelas dan kurang memberi kesan. Jalan ceritanya pula difahami tapi kurang tersusun. Intonasi, ekspresi tidak konsisten penggunaan bahasa asas dan terdapat beberapa kesalahan tata bahasa uh, yang menjejaskan kefahaman pelajar juga kurang yakin dan tidak menguasai pentas sepenuhnya persembahan mungkin uh, terlalu pendek atau melebihi masa yang telah ditetapkan Okey, seterusnya ialah uh, skor kedua iaitu kurang memuaskan persennya ialah uh, 40 hingga 59 persen Okay, penceritanya kurang menarik dan tidak tersusun dengan mesej yang suka untuk difahami Jalan, jalan ceritanya juga uh, suka untuk difahami dan persembahannya lemah okay, Intonasi suara pula uh, sangat mendata dan ekspresi sangat terhad okay, Bahasa yang digunakan juga sangat lemah uh, dan banyak kesalahan tentang bahasa yang akan mengganggu kefahaman okay, Pelajar juga kelihatan gemetar dan kurang yakin bila berada di pentas uh, bagi pengurusan masa pula pelajar ras, uh, mengurus masa dengan tidak terkawal Okey, yang uh, terakhir itu skor 1 tidak memuaskan dan persennya ialah 0 hingga 39%. Okey, berceritanya sangat hamba dan tidak menepati tema. Selain itu, jalan cerita tidak jelas dan tidak dapat dikenal pasti intonasi suara, ekspresi dan gerak tubuh hampir tiada. Bahasa yang digunakan banyak kesalahan dan sukar untuk difahami. Pelajar juga sangat tidak yakin dan tidak menguasai pentas. Persembahannya pula terlalu singkat ataupun terlalu panjang. Uh, rubrik ini memberi gambaran yang menyeluruh tentang kualiti persembahan. Uh, ia bukan sahaja menilai jalan cerita dan mesej ia juga uh, menilai bagaimana peserta menggunakan bahasa dan menghayati cerita secara menyeluruh. Okay, dengan adanya rubrik ini, uh, penganjur dapat menilai secara adil uh, dan objektif serta peserta pula dapat uh, memahami aspek yang perlu diperbaiki untuk meningkatkan prestasi mereka. Seterusnya, saya akan membentangkan mengenai template rubrik analitik yang digunakan untuk menilai tugasan pelajar dalam subjek sejarah, khususnya dalam pertandingan esay sempena bulan kemerdekaan. Rubrik analitik adalah satu kaedah penilaian yang membahagikan tugasan pelajar kepada beberapa kriteria yang spesifik. Setiap kriteria ini dinilai secara berasingan dan diberi skor tersendiri yang akhirnya menentukan pencapaian keseluruhan pelajar. Kaedah ini memberikan gambaran lebih terperinci tentang kekuatan dan kelemahan pelajar dalam setiap elemen yang dinilai. Dalam template rubrik analitik untuk pertandingan esei ini, terdapat lima kriteria utama yang dinilai iaitu yang pertama sekali ialah ketepatan tema dan kandungan sejarah. Esai mesti berkaitan dengan tema dan mengandungi fakta sejarah yang tepat. Yang kedua ialah struktur dan organisasi esei. Ini adalah untuk menilai ketelitian dan kekemasan struktur esei dengan pengenalan, isi dan kesimpulan yang jelas. Seterusnya ialah kreativiti dan keaslian idea. Idea yang dipersembahkan dalam esei haruslah inovatif dan menarik. Di samping itu, penggunaan bahasa dan tatabahasa, penggunaan tatabahasa, penggunaan bahasa yang baik tanpa kesalahan tata bahasa. Seterusnya ialah sokongan fakta dan hujahan. Penggunaan contoh yang relevan untuk menyokong hujah yang diberikan dalam esei. Setiap kriteria dinilai berdasarkan lima tahap pencapaian iaitu cemerlang, lima, skor tertinggi diberikan kepada esei yang mantap dari segi tema, struktur, bahasa dan sokongan fakta. Baik, empat, esei yang baik dengan sedikit kekurangan. Memuaskan tiga esei dengan beberapa ke kekurangan dalam aspek-aspek utama. Selain itu, perlu penambahbaikan iaitu dengan markah dua esei yang memerlukan penambahbaikan dan dalam pelbagai aspek. Di samping itu, lemah satu markah esei yang tidak memenuhi kriteria yang ditetapkan. Rubrik analitik membolehkan penilaian yang lebih objektif dan terperinci memberikan maklum balas yang spesifik kepada pelajar mengenai kekuatan dan kelemahan mereka. Ini sangat berguna untuk tugasan seperti esai sejarah di mana pemahaman terhadap fakta dan kemampuan menyusun idea dengan baik sangat penting. Kesimpulannya, penggunaan rubrik analitik memberikan banyak manfaat dari segi ketulusan dan ketepatan dalam penilaian. Dengan maklum balas yang jelas dan terperinci, pelajar dapat mengenal pasti aspek yang perlu dibaiki dan meningkatkan kualiti penulisan mereka. Seterusnya, saya akan membentangkan berkenaan tahap pencapaian berdasarkan jumlah skor. Untuk tahap pertama iaitu cemerlang dengan skor 22 hingga 25, ini merujuk kepada prestasi pelajar yang sangat baik dalam semua aspek termasuk isi kandungan penggunaan bahasa kreativiti dan struktur. Esei yang mendapat skor dalam kategori ini menunjukkan penulisan yang sangat terperinci dan jelas dengan penyampaian idea yang sangat menarik dan mudah difahami. Seterusnya ialah tahap baik dengan skor 17 hingga 21. Tahap ini mencerminkan prestasi yang baik dengan sedikit ruang penambahbaikan. Esai dalam kategori ini mampu menyusun idea dengan kemas dan menyampaikan informasi secara jelas tetapi masih terdapat beberapa bahagian yang memerlukan penambahbaikan seperti ketepatan dalam penulisan atau penggunaan bahasa. Tahap yang seterusnya ialah memuaskan dengan skor 12 hingga 16. Tahap ini adalah pencapaian di mana idea asas wujud tetapi masih terdapat kelemahan dalam hujah atau gaya penulisan. Pelajar yang mencapai tahap ini mungkin mempunyai idea yang cukup jelas tetapi kadang-kadang kurang terperinci atau tidak kuat dalam hujahannya. Penggunaan bahasa juga mungkin tidak konsisten yang menjejaskan kefahaman keseluruhan esei. Seterusnya ialah tahap perlu penambahbaikan dengan skor 6 ke 11. Tahap ini menunjukkan bahawa terdapat banyak aspek yang perlu dipertingkatkan dalam penulisan. Pelajar dalam kategori ini menunjukkan kekurangan dalam hujah, penggunaan bahasa atau struktur keseluruhan tugasan. Skor yang rendah ini menunjukkan bahawa pelajar belum mencapai tahap yang memadai dalam memenuhi jangkaan penilaian. Seterusnya ialah tahap lemah dengan skor 1 hingga 5. Tahap ini adalah pencapaian yang sangat rendah di mana tugasan tidak memenuhi kriteria yang ditetapkan. Esei ini mungkin tidak berkaitan dengan tema yang diberikan atau terdapat banyak kesalahan dalam bahasa atau struktur yang sukar difahami. Secara keseluruhannya, tahap pencapaian jumlah skor ini memberikan gambaran jelas tentang kualiti kerja yang dihantar oleh pelajar dari kategori cemerlang hingga lemah. Ia menilai dari segi penguasaan isi kandungan, penggunaan bahasa dan struktur amat penting untuk pelajar memahami setiap kategori supaya mereka dapat meningkatkan kelemahan mereka dan memaksimumkan pencapaian mereka dalam penilaian seterusnya Okey untuk slide ini saya akan terangkan tentang perbezaan antara rubrik holistik dan uh, analitik dari segi kebaikan dan keburukan So secara umumnya pemilihan jenis rubrik bergantung kepada uh, jenis tugasan dan hasil uh, pembelajaran yang ingin dicapai. Rubrik holistik uh, dia menilai tugasan secara keseluruhan tanpa memecahkannya kepada um, kriteria tertentu. Uh, jadi perkara ini dia sangat sesuai untuk uh, tugasan yang lebih terbuka dan kreatif seperti uh, penulisan esei dan uh, persembahan antara um, kelebihan rubrik holistik adalah permakahan yang lebih cepat dan tidak terlalu teknikal serta ia memberi ruang kepada pelajar untuk mengekspresikan uh, idea mereka secara bebas tapi uh, kelemahan utama rubrik uh, holistik ini ialah kriteria yang kurang jelas. So aspek ni boleh menyebabkan penilaian uh, menjadi subjektif dan tidak seragam antara penilai, terutamanya apabila melibatkan ramai penanda atau guru. Manakala uh, kebaikan rubrik analitik pula Ia menilai setiap kriteria secara berasingan so, Aspek ini uh, menjadikan penilaian lebih objektif dan telus uh, Yang mana pelajar juga boleh tahu dengan lebih tepat Apa uh, kekuatan dan uh, kelemahan mereka uh, Melalui maklum balas yang uh, lebih spesifik daripada penilai atau guru mereka. Walaubagaimanapun, kelemahan rubrik analiti ini adalah ia lebih kompleks untuk dibina, ia mengambil masa untuk dilaksanakan, kurang sesuai untuk tugasan bersifat subjektif dan ia tidak fleksibel untuk ekspresi bebas. Jadi kesimpulannya, pemilihan rubrik perlulah uh, berdasarkan kesesuaian tugasan dan tahap kemahiran yang ingin kita ukur. Untuk slide yang terakhir, keseluruhannya penggunaan rubrik holistik dan analitik dalam pentaksiran pendidikan mempunyai kepentingan tersendiri bergantung kepada matlamat penilaian dan jenis tugasan yang dinilai. Rubrik holistik sesuai diaplikasikan dalam konteks penilaian yang bersifat umum dan terbuka seperti penulisan kreatif dan aktiviti persembahan kerana ia menilai hasil kerja secara menyeluruh tanpa memecahkannya kepada elemen kecil namun begitu kelemahan rubrik holistik ialah kecenderungannya terhadap subjektiviti yang boleh menjejaskan keadilan dalam pemberian markah Sebaliknya, rubrik analitik menawarkan pendekatan yang lebih sistematik dan terperinci kerana setiap kriteria dinilai secara berasingan. Ini membolehkan pelajar memahami secara spesifik kekuatan dan kelemahan mereka serta menerima maklum balas yang lebih bermakna bagi memperbaiki prestasi mereka pada masa akan datang. Walaupun memerlukan masa yang lebih panjang untuk digunak, dibangunkan dan dilaksanakan, rubrik analitik dapat meningkatkan ketulusan serta kebolehpercayaan dalam proses penilaian. Pemilihan jenis rubrik yang tepat adalah penting untuk memastikan penilaian bukan sahaja mencerminkan pencapaian sebenar pelajar, malah menyokong perkembangan pembelajaran mereka secara berkesan dan berterusan selaras dengan aspirasi kualiti pendidikan nasional. Sekian sahaja pembentangan daripada kami kumpulan 4. Sekian terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.